Jabatan Penerbangan Awam DCA bakal meneliti dakwaan Commonwealth Scientific and Industrial Research Organisation CSIRO berhubung tiga lokasi di selatan lautan Hindi yang berpotensi menjadi lokasi terakhir penerbangan MH370. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai menegaskan maklumat itu perlu diteliti bagi memastikan kesahihannya. Selain memastikan data itu adalah data baharu yang boleh mengubah keputusan penggantungan misi pencarian. Fakta-fakta yang diberi pada kita. Baru semalam CSIRO bentangkan fakta ini. Kita tak terima apa-apa fakta yang baru kecuali sehingga semalam. Dan kita kena tengok sama ada fakta ini fakta lama atau fakta baru. Kita kena cek apa yang boleh meyakinkan. Sama ada fakta itu boleh meyakinkan ketiga-tiga buah negara, bukan saja Malaysia, China dan Australia untuk melihat kembali keputusan yang telah kita buat pada tempoh hari. Beliau memaklumkannya selepas menyempurnakan majlis serah bilik mesin-mesin kerja track kepada Fajar Baru Builder Group Berhad, Fajar Baru di Kuala Lipis, Pahang. Sementara itu, Datuk Seri Liao berkata projek menaik taraf landasan kereta api Gemas Negeri Sembilan ke Tumpat, Kelantan sejauh 550 km oleh Kerajaan Persekutuan dengan perbelanjaan sebanyak RM800 juta dijangka siap pada tahun 2020. Projek dibahagikan kepada tiga pakej iaitu Tumpat Gua Musang, Gua Musang Mentakap dan Mentakap Gemas.